Inilah Adam. Dia menghidapi penyakit gout. Cubalah Ural. Ia boleh membantu untuk mencegah pengkristalan asid urik dalam terapi gout. Ural, pengakali air kencing yang berkesan untuk gout. Assalamualaikum, anda sedang menonton Sekilas Fakta 12 Mac 2024 bersama saya Syahamama Amin. PAS beranggapan arahan Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq supaya kantin sekolah mesti beroperasi seperti biasa sepanjang bulan Ramadan sebagai keterlaluan. Ketua Dewan Ulama PAS Pusat Ahmad Yahya berkata, tindakan Menteri berkenaan seolah-olah tidak menghormati bulan Ramadan dan sengaja mencetuskan polemik. Menurut Ahmad Yahya, arahan agar kantin dibuka dilihat agak keterlaluan kerana sudah memadai jika pelajar bukan Islam hadir ke sekolah dengan membekal makanan dan makan di ruangan yang dibenarkan. Justru itu, Ahmad Yahya berkata perkara itu boleh berlaku secara harmoni tanpa perlunya arahan supaya kantin dibuka sepanjang bulan Ramadan. Bagaimanapun, Ahmad Yahya menjelaskan ia bukan bermaksud mereka menghalang pelajar bukan Islam untuk makan di siang hari. Namun, ia hanya satu bentuk didikan supaya mereka menghormati bulan Ramadan sejak di alam persekolahan. Semalam Fadlina dilaporkan berkata adalah penting proses untuk memahamkan pelajar bukan Islam mengenai ibadah puasa yang dijalani rakan beragama Islam agar mereka saling hormat menghormati antara satu sama lain. Sebelum ini bernama melaporkan Fadlina menasihatkan pengusaha kantin sekolah untuk meneruskan operasi sepanjang bulan Ramadan walaupun sekolah berkenaan mempunyai kurang daripada 10% pelajar bukan Islam. Fadlina berkata ia kerana tidak semua kanak-kanak Islam diwajibkan berpuasa terutama pada usia awal selain menghormati orang bukan Islam pada Ramadan. Muda harus membiarkan bekas presidennya Syed Saddiq Syed Abdul Rahman melakukan eksperimen melalui kerjasama bersama PN untuk melihat sambutan masyarakat terhadap mereka. Pengarah Eksekutif Ilham Center Hisom Bakar juga berpendapat Muda perlu membuat keputusan untuk memilih bersama gabungan utama politik sama ada PH atau PN sekiranya mereka ingin kekal relevan. Tegasnya, muda harus lebih terbuka dan tidak terlalu keras dalam melihat segala kemungkinan yang akan berlaku menjelang pilihan raya umum akan datang. Menurut Hisamuddin, kerjasama muda dan Syed Saddiq bersama PH sebelum ini dilihat gagal selepas gabungan terbesar dalam kerajaan perpaduan meminggirkan mereka. Justru itu jelasnya lagi tiada salahnya untuk memberi peluang kepada Sheikh Sadi bekerjasama dengan PN memandangkan dalam politik segala kemungkinan boleh berlaku. Sheikh Sadi diumumkan bakal menyertai siri jelajah digerakkan PN dalam tempoh terdekat yang diumumkan sendiri oleh pengerusinya Mohidin Yassin. Bagaimanapun mudah memberitahu parti itu tidak menjalin sebarang kerjasama dengan mana-mana pihak termasuk PN buat masa ini. Semalam, Syed Saddiq menjelaskan dia menyertai kempen yang turut disertai NGO dan gerakan sivil berkenaan atas dasar ia melibatkan kepentingan rakyat dan ia merupakan platform rentas parti. Baik berita seterusnya. Bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad masih menjalani rawatan di Institut Jantung Negara IJN akibat daripada jangkitan yang dialami sejak Januari lalu Bagaimanapun, Dr. Mahathir memberitahu kesihatannya semakin pulih berkat doa yang diberikan serta usaha gigih doktor, jururawat dan kakitangan IJN. Mahathir dalam satu hantaran di Facebook turut mengucapkan terima kasih kepada semua yang mendoakan kesihatannya dan isi Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali. Mahathir juga berharap akan pulih dalam masa terdekat dan dibenarkan pulang ke rumah. Dalam pada itu, Mahathir dan isterinya turut mengucapkan selamat berpuasa kepada semua umat Islam di negara ini. Sebelum ini, kenyataan yang dikeluarkan jurucakap Mahathir berkata bekas Perdana Menteri dua kali itu telah dimasukkan ke IJN untuk rawatan jangkitan yang dihidapinya. Menurut kenyataan yang dikeluarkan jurucakap bekas ahli parlimen Langkawi berusia 98 tahun itu dimasukkan ke IJN pada 26 Januari lepas. Media India mendakwa bos kepada raja dadah India merupakan seorang pengedar filem warga Malaysia yang mempunyai hubungan rapat dengan selebriti industri filem Tamil dan sedang berada di negara ini. Ia selepas penerbit filem Tamir Jaafar Sadiq yang didakwa mempunyai kaitan dengan penyeludupan dadah antarabangsa bernilai 1.13 bilion ringgit ditahan oleh Lembaga Kawalan Narkotik NCB India pada Sabtu. Dawaan itu dibuat oleh A. Shakar yang merupakan wartawan kanan dan pemilik media Savuku dalam satu wawancara di YouTube. Menurut Shankar, warga Malaysia tersebut yang mengawal Jaafar dan jika dia ditahan, banyak pemain industri filem Tamil akan terlibat. Bagaimanapun, Shankar yang terkenal dengan kewartawan dan penyiasatan tidak mendedahkan nama individu tersebut. Dalam kenyataan media semalam, MCB berkata Jaafar dipercayai mengendalikan sindiket dadah yang menghantar 45 konsinen sejak 3 tahun lalu ke pelbagai negara, mengandungi kira-kira 3,500 kilogram sidoprin. NCB seterusnya mendakwa bahawa Jeffer telah mendedahkan dia telah memperoleh sejumlah besar wang daripada operasi pengedaran dadah haramnya dan melabur dalam perniagaan yang sah dalam industri seperti filem, pembinaan dan hospitality. NCB bekerjasama dengan pihak berkuasa di New Zealand dan Australia selepas maklumat diterima daripada Kastam New Zealand dan Polis Australia bahawa sejumlah besar Sedeprin sedang dihantar ke kedua-dua negara. Malaysia kini sedang cuba menghubungi Kementerian Dalam Negeri untuk mendapatkan komen. Sementara itu, Ketua Polis Negara Razakuddin Hussein menegaskan tiada sebarang maklumat diterima PDRM. Perhubungan dakwaan mengenai bos raja dadah India adalah rakyat Malaysia. Raja berkata hasil semakan pangkalan data narkotik Bukit Aman juga mendapati penama yang ditahan oleh Lembaga Kawalan Narkotik NCB India pada Sabtu lalu tidak berada dalam mana-mana maklumat pengedaran dadah di dalam negara ini. Menurut laporan utusan Malaysia, Razaluddin memberitahu polis sedang mendapatkan maklumat lanjut daripada pihak berkuasa India mengenai dakwaan tersebut. Jelasnya lagi, PDRM khususnya Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik amat menitik beratkan kerjasama antarabangsa dalam membantras aktiviti pengedaran dadah. Razauddin berkata komitmen itu dapat dilihat melalui penglibatan Malaysia dengan agensi antarabangsa seperti pejabat jenayah dan dadah Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, DEA dan Australian Federal Police, AFP. Sebelum ini media India mendakwa bos kepada raja dadah India merupakan seorang pengedar filem warga Malaysia yang mempunyai hubungan rapat dengan selebriti industri filem Tamil dan sedang berada di negara ini. Ia selepas penerbit filem Tamir Jaifer Sadiq yang didakwa mempunyai kaitan dengan penyeludupan dadah antarabangsa bernilai RM1.13 bilion ringgit ditahan oleh Lembaga Kawalan Narkotik India pada Sabtu. Dakwaan itu dibuat oleh A. Shankar yang merupakan wartawan kanan dan pemilik media Savuku dalam satu wawancara di YouTube. Dalam perkembangan lain, bekas Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu Dr. Muhammad Faiz Naaman mengumumkan penyertaannya dalam PKR. Faiz mengumumkan perkara itu di Facebook semalam selepas Majlis Doa Selamat dan Penerangan isu-isu semasa di kediaman Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari pada ahad lalu. Menurut Faiz, dia bersama bekas adun dengkil yang juga bekas ketua armada Selangor, Adif Chan telah diterima sebagai ahli PKR yang baru. Mengulas lanjut, Faiz berkata dia bertekad memperkasakan perjuangan asal PKR serta agenda Malaysia Madani yang diterajui Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Pada 7 Ogos tahun lepas, Faiz meletak jawatan sebagai ahli MPT bersatu dengan alasan parti itu terpesong daripada objektif awalnya untuk menggantikan UMNO dan mendakwa bersatu tidak dihormati oleh PAS. Beberapa hari selepas itu Faiz berkata geng kartel dalam bersatu menjadikan parti itu seperti tandas awam apabila sesiapa sahaja boleh keluar masuk parti itu dengan mudah. Sementara itu FMT melaporkan ratusan ahli Akar Umbi Bersatu kononnya akan menyertai PKR atas pelbagai sebab antaranya ahli tidak dapat memajukan kejaya politik mereka dalam Bersatu. Laporan itu yang memetik sumber yang enggan dikenali daripada PKR berkata mereka yang keluar daripada parti termasuk pemimpin bahagian Bersatu dan jumlah itu dijangka meningkat menjelang akhir Ramadan. Sumber itu memberitahu FMT bahawa ada calon yang mengintai jawatan dalam pemilihan PKR yang dijangka diadakan pada akhir tahun ini atau awal 2025 dan telah mula mengumpulkan sokongan daripada ahli akar umbi PKR serta Bersatu. Dalam pada itu, Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail hari ini tetap menolak laporan Human Rights Watch mengenai dakwaan penyeksaan tahanan di Pusat Tahanan Immigration. Menurutnya Jabatan Imigresen melakukan pemeriksaan untuk memastikan pemegang kad Pesuruhjaya Tinggi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi pelarian UNHCR bukan antara mereka yang ditahan. Eh uh, Tuan di-Pertua, ada 20 depo imigresen di negara kita. Kapasitinya 20,650 sehingga 7 Mac 2024, jumlah yang tinggal di Depot Immigration 13,635. Under capacity, jadi dawaan Human Rights Watch punya report tertolak dengan sendirinya. Biar angka berbicara. Adakah sesak? Jawapannya tidak. Berapa banyak kita belanja untuk uruskan 20 depot ni? 123 juta tahun lepas. Makan saja 80 juta. Bila kita usir, kita bayar duit feri. Bila kita usir, kita bayar duit kapal terbang. Begitu sekali kita jaga, tapi Human Rights Watch Report ni kata, kita torture sampai kematian. Sebab akibat daripada laporan ini, PSC Parlimen diketuai Selayang telah memanggil KDN, Jabatan Immigration, untuk menjawab persoalan. Begitu juga HRW ini diminta memberi keterangan saya dipahamkan dalam keterangan itu ketika diminta pembuktian di mana torture berlaku, di mana kes kematian, ke mana di Bekenu, di Belantik, di Semenyih, di Pekan Nenas, di Tawau, di Bido, 20 kem, di mana torture berlaku dan di mana kematian berlaku seperti disebut. Satu cebis bukti pun tak dapat mereka kemukakan tapi laporan telah mereka syarah satu dunia. Ini hakikat yang kita saya kena bentangkan secara terus terang di dalam dewan ini. Tapi apakah kesesakan? Jawapannya tidak. Ya kita sebuah negara yang betul-betul mengikut undang-undang, menjalankan tindakan berdasar pada sifat ihsan dan kemanusiaan. Makan lima kali sehari bagan. Untuk makluman. Dan ya, kita belanja 80 juta and those are taxpayers money. And yet laporan macam ini keluar mengatakan torture sampai mati. Ini sangat tidak bertanggungjawab. Saya sendiri telah menjemput mereka verbally. Saya akan mengutus surat untuk mereka tampilkan bukti kepada saya. Mungkin mereka ada reservation untuk bentang pada PSC tapi saya akan segera untuk ambil tindakan. Yang penting adalah memberi penjelasan. Saya ucap terima kasih kerana PSC juga memberi ruang kepada immigration untuk melakukan rebuttals dan kami akan memberikan kerjasama dengan harapan bahawa versi yang lebih kredibel ini daripada kami akan dapat diwar-warkan bagi menutraliskan -me -me semua tuduhan ini. Saifuddin merujuk kepada laporan HRW yang dikeluarkan Rabu lalu yang mendakwa layanan buruk dan rawatan perubatan yang tidak mencukupi telah menyebabkan ratusan kematian di pusat tahanan imigresen. Laporan bertajuk... We can see the sun, Malaysia's arbitrary detention of migrants and refugees itu memperincikan cara pegawai melaksanakan hukuman terhadap tahanan. Daripada 23 pendatang dan pelarian yang ditemu bual HRW, 15 dilaporkan didera dan kesemuanya menyaksikan kejadian tahanan dipukul semasa dalam tahanan immigration. Setiap individu yang ditemu bual juga berkata mereka menghadapi beberapa bentuk hukuman semasa penahanan mereka. Baik, berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Nushah Mama Amin untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan selamat menyambut bulan Ramadan.